Allah. Saya bertanya dalam ceramah saya bertanya kepada ibu bapa yang mendengar, saya kata, tuan-tuan dan puan, bilakah kali terakhir anak-anak kita berkongsi rahsia mereka dengan kita? Ya. Mereka tengah fikir. Ada ke? Bagus soalan tu, bagus. Takut dia orang kongsi rahsia. Saya kata kenapa? Dan perasan tak, kebanyakan kita, kitalah, jangan kata anak-anak, kita pun anak-anak kepada ibu bapa kita. Ya. Kita kenapa dulu kita tak nak kongsi rahsia dengan mak bapa kita? Kenapa kita lebih suka bila ada masalah kita tak kongsi dengan mak bapa kita? Bukan kata semua, majoriti. Ya. Kenapa kita suka cari kawan, melepak kat kedai mamak, kita berborak? Kenapa kita suka kongsi? Walaupun kawan kita tu tak boleh nak selesaikan masalah kita. Tahu sebab apa? Sebab kawan kita kat luar, dia mengalu-alukan masalah kita. Dia mengiktiraf masalah kita. Dia acknowledge masalah kita. Okay? Dan dia memuji keberanian kita. Okay? Dia dengar. Dia iktiraf. Mungkin dia tak ada penyelesaian. Tapi ibu bapa pula, bila anak-anak pergi cerita masalah dia, itulah kau. Siapa suruh kau buat macam tu? Nah, kena marah. Bila anak jujur, dimarahi. Tetapi bila anak menipu, semalam kau pergi mana? Oh, tak adalah. Semalam saya terlelap sebab menipu. Dia okeylah, terlelap okeylah. Semalam accident, okey dia itulah. Okey? Tapi kalau anak cakap jujur, semalam saya buat assignment dekat rumah kawan. Kenapa buat assignment dekat rumah kawan? Tak boleh buat ke kat rumah sendiri? Nah, itu menyebabkan pengalaman silam mereka menyebabkan aku tak boleh cakap apa-apa dah dekat family aku. Ya. Sebab apa? Bila aku jujur, aku dihukum. Aku dihukum di atas kejujuranku, tetapi aku diberikan ganjaran di atas penipuan aku. Antawahabul 'ata.